baru kena panggil dek polis. Kita mulut longkang juga, tapi taklah sampai hina baginda tuanku, betul tak? Bila dia hina baginda tuanku, saudara, yang keluarkan ayat menghina ni mulut dia. Yang murka baginda tuanku Sultan Selangor dan empat sultan lain. Yang buat laporan polis bukan pemuda UMNO, bukan saya, bukan pemuda Parti Keadilan atau Pakatan Harapan. Tak. Yang buat report ni tuan-tuan, lembaga jemaah diraja. Jemaah diraja Selangor. Dia yang buat laporan. Bila kena panggil tuan-tuan, dia tanya pula. Kalau panggil, kena tangkap. Saya tak mau pergi. Bila dia cakap tak mau pergi, tu yang pukul 3 pagi kena kutip. Kena kutip pukul 3 pagi, kena tahan 5 jam. Dia punya rio satu kampung, macam kena tahan 5 tahun. Tuan-tuan, 5 jam je, 8 pagi daripada pukul 3 kena tangkap. Pukul 8 pagi dah kena bawa pergi ke mahkamah. Kata teror sangat. Macam Piramli kata, macam samsing kampung dusun. Baru kena 5 jam tuan-tuan, Allahuakbar. Rupa-rupanya macam Piramli cakap, samsing tak kucing tuan-tuan. Kita ingat teror sangat. Jadi dah kena. Saya nak beritahu dengan saudara, itu sebabnya tuan-tuan. 12 hari bulan 8 ini, satu agenda yang paling penting untuk rakyat di negeri Kedah. Sebab apa penting? Sebab tuan-tuan tak boleh simpan menteri besar yang perangai macam ni. Tak boleh. Saya tahu orang muda suka kalau watak macam menteri besar macam ni, Hemoy. Okey, Hemoy tu tak salah. Tetapi bila dah jadi menteri besar tu, jagalah bahasa. Itu tak betul tuan-tuan. Kalau tak boleh jaga bahasa sesama insan ni, kurang-kurang jagalah bahasa dengan kebawah duli tuanku. Saudara, saya rasa hari ini kebawah duli tuanku Sultan Kedah pun, kalau boleh tak nak Sanusi ni menjadi menteri besar lagi. Buat malu je tuan-tuan. Sebab dia kena menghadap. Sekali-sekala kena jumpa dengan majlis raja-raja. Betul tak? Bila dia pergi jumpa majlis raja-raja, baginda tuanku nak bawa siapa? Nak bawa Sanusi. Bila dia datang bersembang dengan tuanku Sultan Selangor, macam mana rupa Sultan Selangor bila nampak Sanusi sebelah dia? Pening tak pening tuan-tuan? Pening saudara. Itu sebab orang Kedah fikir baik-baik. Kita bukan nak pilih menteri besar yang boleh timbang bola. Dia bangga sekali. Dia keluar gambar dia boleh timbang bola. Kita bukan nak pilih menteri besar yang body dia sasa cantik. Cantiklah tu. Kan? Saya tengok ratu cantik yang pondan ni pun, dia ada sarung baju yang jarang. Tapi ratu cantik yang nama Sanusi ni, dia tak pakai baju. Dia tak pakai baju. Dan dia bukan buat show ni dekat apa dia panggil tu, catwalk ni tempat. Tidak. Dekat padang bola ni tuan-tuan, beribu orang tengok ni, time tu dia tanggal baju. Kita tanggal baju ni saudara. Kalau nak pergi ke tepi pantai ke, boleh maaf lagi lah ustaz. Itu pun takkanlah naik presiden PAS tak faham aurat kita di antara pusat hingga ke lutut. Tapi saya tengok antara dia dengan Abang Au tu, Abang Au tu lagi berbudi bahasa. Dia pakai baju, cuma jarang. Dia langsung tak pakai. Tuan-tuan, kita bukan nak pilih pemain bola macam Badrul Bhatia ni tuan-tuan. Kita nak pilih orang yang boleh memerintah kerajaan negeri. Kita dah bagi peluang dia 3 tahun. Apa dia buat tuan-tuan? Masalah air pun tak settle. Betul tak tuan? Sedangkan di negeri ini tuan-tuan, kita ada nadir bumi. Tahu nadir bumi? Tuan-tuan tahu tak apa tu nadir bumi? Yang dia orang duk kata Refonusi. Tahu tak? REE, Rare Earth Element. Rare Earth Element ni ialah nadir bumi. Tuan-tuan,
Kita sebelum ni tak tahulah mana dia dapat duit makan mewah. Saya tahulah sebabnya kawan saya dekat restoran Samudra di Kampung Baru tu. Dia cakap, "Datuk, saya heranlah Datuk kalau makan sini makan hitam ikan patin." Ikan patin, saya kalau makan ikan patin, kita makan yang RM13 ikan patin. Dia kata, "Mesti besar kedah ni kalau makan ikan patin, ikan kerai kat sini. Bil tak ada kurang RM1,000 ni." Dia duk cerita ni, dia ni anak orang miskin. Eh tuan-tuan, saya nak tanya dengan Ustaz Kamal lah. Kalau kita anak orang miskin, kalau makan ni ada sisa ni tuan-tuan, kita pun rasa tak sampai hati sebab kita dah biasa miskin. Betul tak? Kalau betul lah Sanusi ni orang miskin tuan-tuan, inilah orang miskin yang tak pernah sedar diri. Dia duk kutuk Datuk Seri Anwar sebab Datuk Seri Anwar lahir-lahir bapak dia ahli parlimen, setiausaha parlimen. Betul. Tapi saya nak beritahu, walaupun Datuk Seri Anwar ni saudara, bapak dia setiausaha parlimen, mak dia ketua wanita UMNO, memang mungkin dia tak pernah rasa macam saya rasa. Makan nasi campur dengan minyak sapi, campur dengan garam. Tuan-tuan nak telan setengah, saya mesti kecil-kecil nak telan. Susah. Bukan senang. Kalau ada telur dengan kicap tu, alhamdulillah lah. Kan? Tapi setidak-tidaknya Datuk Seri Anwar ni dia menjiwai, dia prihatin terhadap orang miskin. Kita tengok tuan-tuan hari ni dia umum apa? Subsidi beras. Subsidi beras ni tuan-tuan dah 25 tahun tak naik-naik. 25 tahun dulu RM360. Sekarang lepas 25 tahun tuan-tuan dinaikkan kepada RM500. Ni ada pesawat padi depan saya ni. Ada kan? Termasuk yang ni. Itu sebab badan dia tak besar-besar tuan-tuan, dia banting sawah padi je. Saya nak beritahu tuan-tuan, kali terakhir 25 tahun dulu, siapa yang naikkan ketika itu? Anwar Ibrahim juga tuan-tuan. Masa tu dia Menteri Kewangan. Datuk Najib ada juga jasa kepada pesawat padi. Apa dia bagi tuan-tuan? Dia bagi kepada penoreh getah. Penoreh getah datang jumpa dia. Dia bagi penoreh getah, dia kata bulan 11, bulan 12, bulan 1 Datuk Seri, kami tak boleh pergi toreh getah. Hujan, musim tengkujuh. Datuk Najib kata tak apa, kita bagi bantuan musim tengkujuh. Berapa dia bagi? 200. RM600. Datang Datuk Seri Anwar, dia up lagi 200. RM800. Ada penoreh getah depan saya? Ada, semua penoreh getah. Betul tak? Pesawat padi. Datuk Seri Najib, dia kata, ni orang yang tanam pokok getah ni dapat juga RM200. Habis kami ni, bila kami tanam padi, sementara menunggu hasil tuayan ni, kami nak makan apa Datuk Seri Najib? Datuk Seri Najib pun bagi bantuan kepada pesawat padi. RM200. Ingat lagi? Takut ada orang lupa tuan-tuan. Itu sebab orang sayang dengan Datuk Najib, walaupun dia dah duduk dalam penjara. Dia difitnah macam-macam oleh Mahathir Mohamad. Orang yang sama yang memfitnah Datuk Seri Anwar Ibrahim dulu. Hari ini Datuk Seri Anwar dah duduk dalam penjara. Orang masih sayang dia. Betul tak tuan-tuan? Sebab orang tak lupa jasa dia. Kita bukan macam Anwar Musa. Tak dapat jadi calon, merajuk, lompat parti. Kan? Pergi ke sebelah PAS. Kita bukan macam Noh Umar. Tak dapat jadi calon, kecewa. Pergi belah sana. Kita bukan macam Syahidan Kasih. Jadi saya nak beritahu dengan tuan-tuan, selama hari ini bila puak-puak PAS ini tuan-tuan main isu agama Islam, main isu agama ini orang Melayu. Kalau dulu kita lah yang teruk kena tuduh ni. Dia kata kita tidak bersama dengan UMNO kerana UMNO sebuah parti kebangsaan, sebuah parti asabiyah. Ini Ustaz Kamal yang pakar ni. Dia kalau ada ceramah je tuan-tuan, baju dia basah habis. Hari ni tengok macam okey je, tak sempat nak basah. Ada penceramah lain datang, bau krim. Saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, hari ini PAS dia nak tunjuk dia lebih asabiah daripada kita. Ini beza ni tuan-tuan.
Selama hari ni dia main 3R ni, dia sentuh agama, dia tunggang agama, dia tunggang isu bangsa. Tak ada orang pun kena tangkap. Okey dah. Saya kadang-kadang sakit hati. Sebab apa saya sakit hati? Sebab masa saya lawan dia orang, teruk saya kena tuan-tuan. Zaman Mahathir hidup lagi. Pada ketika itu tuan-tuan, saya lawan dengan dia. Daripada tahun 1998 saya lawan. Saya masuk lokap ni 8 kali tuan-tuan. 8 kali. Saya masuk ISA 2 kali. Kali pertama 59 hari. Lepas Datuk Seri Anwar masuk, Datuk Zahid masuk, Dr. Zamri masuk. Datuk Zahid keluar, dia beritahu, Luqman, you are next. Betul-betul tuan-tuan, next kena. 59 hari. Masuk lokap tuan-tuan. Kali kedua saya kena ISA 2 tahun 2 bulan. Daripada 2001 sampai 2003. Lokap zaman Mahathir hidup lagi ni 8 kali. Masa Mahathir hidup lagi. Zaman dia 22 bulan. Itu zaman saka dia tuan-tuan. Zaman saka dia saya kena lagi 3 kali tuan-tuan. Saya dah beritahu tuan-tuan, saya kena pasal apa? Benda bodoh-bodoh lah. Tegur sikit Ismail Sabri contohnya, saudara. Hari ini saya diterima jadi ahli UMNO balik. 2 hari lepas tu, Ismail Sabri, Perdana Menteri UMNO ni, dia dakwa saya di mahkamah. Kerajaan dia lah dakwa saya, bukan dia dakwa. Dia dakwa saya tuan-tuan, apa dia dakwa? Dia dakwa saya kerana saya merayu bagi pihak keluarga ACP Shariman. Tuan-tuan kenal ACP Shariman? Almarhum ni saudara ialah ketua special branch polis di Pahang. Dia ambil vaksin. Kali pertama okey, kali kedua dia ambil ni tuan-tuan, dia meninggal dunia. Jadi saya merayu bagi pihak kerajaan. Dalam saya punya kitab tuduhan tu, kamu pada sekian-sekian hari bulan telah merayu supaya keluarga ACP Shariman diberikan papasan seperti mana keluarga orang yang mati akibat mengambil vaksin. Walaupun, ada lagi dalam pertuduhan tu, walaupun kematian ACP Shariman disahkan oleh pihak hospital sebagai mati kerana serangan jantung. Saya tak menipu. Saya cerita betul. Saya merayu supaya diberikan papasan. Tuan-tuan, kalau kena saudara, saya nak beritahu, tiga tahun penjara maksimum. Ataupun RM100,000 atau kedua-dua sekali maksimum. Tuan-tuan. Macam tu sekali.